Martabat umat Islam sering diperkotak-katikkan kerana sebahagian umat Islam sendiri memilih untuk terus bercakaran dan salah menyalahkan sesama sendiri. Tegas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad, keadaan itu bertentangan dengan tuntutan ajaran Islam sebenar seperti digariskan Kitab Suci Al-Quran. Laporan Fatil Hidayat Ghazali dari Papua New Guinea. Bercakap di hadapan komuniti Islam di Papua New Guinea, Tun Dr. Mahathir mengingatkan umat Islam supaya menjauhi salah faham dan sentiasa meletakkan ketaatan kepada agama melangkaui kesetiaan kepada pemimpin. The Muslim world today is in a sad state because we are fighting each other. And fighting each other is forbidden. We are forbidden from making wars, even on the non-Muslims, certainly not among Muslims. The problem that we face is that we have forsaken the teachings of Islam. We are more obedient, loyal to our leaders. And sometimes when our leaders go wrong, we also commit Tun Dr. Mahathir turut menekankan yang diskriminasi akibat perbezaan agama tidak boleh wujud dalam masyarakat kerana ia bertentangan dengan prinsip keadilan yang mesti ditegakkan seperti dituntut Islam. In the first place, Islam teaches us to always uphold justice. Whenever you pass judgment based on justice. That is very important in Islam. We don't discriminate against one another. We don't even discriminate against the non-Muslim. We uphold the justice that is part of the teachings of Islam. Then there are injunctions against doing wrong things, against stealing, against being dishonest, against being untrustworthy. All these are found in the Quran. Perdana Menteri mengunjungi Masjid Hohola di Port Moresby sebelum mengakhiri lawatan kerja dua hari beliau ke Papua New Guinea bagi menghadiri sidang kemuncak APEC ke-26. Disambut dan diiringi Imam Masjid Mikhail Abdul Aziz, Tun Dr. Mahathir memainkan peranan penting dalam pembinaan masjid pertama di Papua New Guinea itu yang dibina pada awal tahun 2000. Dana permulaan untuk pembinaannya ketika itu disumbang Kerajaan Malaysia. Menurut komuniti Islam di negara itu, tanah berkenaan pada mulanya ditawarkan kepada Tun Dr. Mahathir untuk tujuan pembinaan masjid. Dengan penuh rendah diri, beliau tidak mahu menjadi individu tunggal membinanya atau masjid itu dinamakan atas nama beliau. Sebaliknya mencadangkan ia dibina sendiri komuniti Islam setempat dengan sokongan pelbagai organisasi Islam. Beramah mesra dengan komuniti Islam di Port Moresby dan rakyat Malaysia yang bertugas di sini, kehadiran Tun Dr. Mahathir di APEC 2018 benar-benar mengimbau kembali lawatan luar negara terakhir beliau ke sini pada tahun 2003 ketika menjadi Perdana Menteri keempat negara. Laporan Fatil Hidayat Ghazali dan jurukamera Azwan Zainon dari Port Moresby untuk RTM.